Saya dah minta Jabatan Air Wilayah Persekutuan untuk diwujudkan dan saya nak ambil alih segala apa ni permasalahan air di bawah Kementerian Wilayah Persekutuan. Ini sedang saya bincang dengan KETA dan juga dengan kabinet untuk menimbangkan supaya aset-aset air di Wilayah Persekutuan ini diambil alih oleh Kementerian Wilayah Persekutuan. Sekarang tengah berbincang. Kerana kita tak boleh mengharapkan orang, kerana Wilayah Persekutuan ini merupakan satu tempat yang tumpuan dan dia masih berkembang pesat sehingga kan kalau kita tidak merencanakan dia, dia akan beri masalah kepada penduduk dalam Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Punca air kita boleh ambil daripada Putrajaya dengan Kuala Lumpur. Kita hanya ada 3 tempat olahan air di Kuala Lumpur, 2 di Kuala Lumpur, 1 di Putrajaya. Punca air kita boleh minta daripada sungai di Negeri Sembilan ataupun daripada Pahang sendiri. Malahan kita telah bincang supaya kalau tak siap langat 2 ni, air yang akan sampai daripada Pahang ini untuk diagihkan kepada takungan-takungan yang sedia ada dulu.